Okay, so alhamdulillah, terima kasih banyak. First, kami nak ucapkan terima kasih banyak Sifu, Simo. Thank you so much sebab sebab sayang Miza, sayang kita semua sekali. Okay, so disebabkan Sifu sayang kita semua sekali, maka adalah sistem 933 tu bukan untuk kita je tapi untuk semua sekali, supaya apa perjalanan bisnes kita boleh jadi sangat lancar. Dan sistem 933 tu dia macam sistem yang sistem auto CVM. Okay, so walaupun Sifu tak ajar tapi sistem tu diturunkan dia macam jadi auto CVM, faham tak? Okay, auto CVM tu maksudnya kita boleh jadi sendiri, CVM tu boleh jadi sendiri dengan sistem tu. Okay, so jadi thank you so much Sifu, memang layak apa yang Sifu dapat check sebanyak tu, memang layak untuk Sifu. Kita semua doakan Sifu dapat lagi banyak lagi. Sebab Sifu, semua orang boleh rasa Sifu sayang kita semua. Itu satu benda yang tak ada kat tempat lain, yang tak ramai orang dapat. Kan? Macam orang dekat overseas yang tak ada dekat Malaysia ni, diorang tak dekat dengan Sifu tapi kita dekat dengan Sifu. Okay, so tahniah Sifu, tahniah kepada semua adik-beradik dekat BO, Sean, Alex, semua sekali tahniah sangat-sangat, geram tengok chat korang. Okay, so tahniah juga untuk Kak Miza punya team, Lujab Circle. Alhamdulillah cukup banyak, sejak tahun pertama Kak Miza dapat check CBM, 3 kali dapat check CBM Kak Miza seorang-seorang, dan 3 tahun tu Kak Miza keep fikir, ya Allah macam mana aku nak tolong downline aku untuk CBM juga, kenapa aku seorang-seorang je CBM, kan? Jadi bila kita keep fikir dan kita yakin kita akan dapat, so Allah hantarkan ilham. Ilham tu Kak Miza jumpa Sifu, betulkan balik, ikut sistem. Belum sampai setahun pun Kak Miza ikut sistem, alhamdulillah Allah dah bagi 4 orang CBM. Okay, semua dah share tadi. CBM Afuzah daripada Bukit Wahar, dekat je dengan tempat Kak Miza, rumah Kak Miza. Okay, CBM Afuzah ni orang yang dia macam ibarat tak reti apa-apa tapi dia nak. Online tak reti, offline pun tak apa-apa, nak reti sangat. Offline dari sikit lah ilmu tu. Tapi dia orang yang tak reti tapi dia nak. Jadi dia belasah je, alhamdulillah dapat juga. Okay, lepas tu CBM Lila Maskun. CBM Lila Maskun ni dia orangnya mengikut, baik-baik je tapi dia melawan dalam diam. Orang macam ni pun kita kena sabar. Jadi Kak Miza ajar dan akhirnya dapat CBM. CBM Surianti Zakaria, CBM Rawani. Dalam tim Kak Miza, kalau nak cakap yang nakal sikit, ni CBM Rawani lah ni, dia nakal sikit. Wani, hafal GP, buat GP, jangan asyik cerita pasal produk. Saya suka produk lah Kak Miza, produk Forever bagus. 6 bulan tak buat GP. Ni nakal sikit dia. Tapi walaupun dia nakal, kita sabar lagi Kak Allah bagi kekuatan Kak Miza untuk untuk betulkan semua kan. CBM Suranti dia lebih kurang nakal dia macam CBM Rawani kan. Jadi macam mana pun dalam kita, dia ikut ke, dia nakal sikit ke, kita sentiasa kena kuat, okay? Kita kena sentiasa kuat dan kita kena sabar untuk ajar semua orang, sayang semua orang, bagi semua orang gembira. Akhirnya CBM. Okay, so alhamdulillah syukur banyak, tahniah kepada yang dah CBM, okay? So Kak Miza nak bagi tahu apa yang kita nampak, apa yang kita nak, semuanya kita akan dapat kalau kita betul-betul nak. Pegang tu betul-betul. Okay, dan Forever ni adalah satu company yang nak muliakan kita, nak gembirakan kita, nak bahagikan kita. Kita kena buka hati kita seluas-luasnya untuk terima tu semua sekali. Okay, siapa yang nakal-nakal tu sila insaf dan sila bertaubat lah. Jangan nakal-nakal lah. Bagi apa yang senang sikit nak ajar. Cepat sikit-sikit. Okay, dan jangan nakal-nakal lah. Ikut je cakap plan. Kalau rasa macam nak melawan tu, telan dari Leo. Astaghfirullahaladzim, macam tu. Jangan nakal-nakal lagi. Tapi sekarang ni alhamdulillah CBM Rawani semua sekali dia dah tak nakal dah. Sekarang dia senang dah. Kak Miza cakap, baik Kak Miza, baik. Macam tu, okay. So HQ Forever Home Office, ya Allah, surprise yang sangat-sangat amazing. Tak tahu nak cakap macam mana kan. Jadi Kak Miza sebenarnya sebelum dapat cek CBM tu, Kak Miza dah bayangkan cek Kak Miza tahun depan 1 juta dah. Dia macam dah terbayang dah benda tu semua sekali. Tahu. Jadi apa yang kita nak ni, kita kena berani minta lah. Kan, rezeki Allah nak bagi banyak tau. Kalau kita dah confirm, kita dah dapat confirm on track 5,000 cc ke kan. Janganlah minta 5,000 cc, minta lagi banyak lah. Minta benda yang macam kita tak dapat pun tak apa. Sebab benda yang dah dapat memang kita confirm dapat kan. Jadi minta benda yang kita tak dapat. Macam tu. Okay, so alhamdulillah syukur banyak-banyak.
Macam mana ini pada pegangan Kak Mizah lah, macam mana kita nak pergi lebih cepat dan lebih jauh adalah kita kena salahkan diri kita sendiri. Jangan kita pergi cakap ni Asifu tak betul ni, buat tempayaki pukul 10.30 orang tak kerja lah. Bukan, so kita kena salahkan diri kita, banyak-banyak salahkan diri kita sendiri untuk kita betulkan kat mana yang kita silap tu. Okay, so Kak Mizah nak actually nak share gambar sebenarnya tadi. Share gambar sikit Asifu eh. Boleh. Okay, banyaknya gambar. Kejap. Okay, actually semalam masa countdown tu kita berkumpul dekat rumah CDM Rawani Razali. Okay, thank you Rawani sebab bagi rumah yang sangat cantik untuk kita happy-happy. So Kak Mizah rasa korang pun boleh nampak semalam. Okay, so tahniah. Boleh nampak gambar Kak Mizah? Nampak tak gambar ni? Nampak. Tapi kecil. Besarkan. Ni boleh? Gambar kecil. Semua kecil. Okay, kejap. Sinilah. Share screen. Mana share screen? Alah, tak boleh nampak. Okay, Telegram. Telegram desktop. Okay. Kalau tak boleh nampak, tak apalah. Tapi rasa macam boleh nampak. Boleh nampak tadi? Besar tak? You kena buka gambar dulu. Boleh nampak? Besar? Kecil. Kecil juga eh? Ya, kecil juga. Kejap cuba kat sini lah. Okay. Sorry. Dah tahu. Kena buka gambar. Okay. So, inilah barisan. Besar kan? Besar. Okay, inilah barisan CBM Kak Mizah. Masya Allah, Kak Mizah bayangkan tahun 2020 actually Kak Mizah janji dengan Sifu, Kak Mizah akan hantar 20 orang. Sifu, Mizah rasa impian Sifu 100 CBM BO International tak akan tercapai sebab dia akan jadi lebih. last year Sifu nak 50 jadi 64. So insyaAllah tahun 2021 ni Sifu akan dapat 200 CBM daripada BO International. Mizah rasa Sifu kena tukar gear lah Sifu. Okay, so Alhamdulillah semuanya daripada background yang berbeza-beza. Okay, daripada tak tahu apa-apa, daripada nakal sikit, daripada macam-macam tapi boleh jadi CBM. Okay, dan Kak Mizah nak bagi tahu ada 3 orang CBM Kak Mizah ni berasal dari kawasan kampung yang sama, Felda Bukit Waha. Okay, 3 orang CBM dekat Felda Bukit Waha. Just imagine macam mana besarnya rezeki Allah yang nak bagi kat kita kan. Walaupun satu kampung tapi ada 3 CBM. Dan Kak Mizah yakin akan lahir banyak lagi CBM daripada Felda Bukit Waha ni. Dan macam banyak lagi Felda. And Alhamdulillah syukur banyak. Thank you so much Sifu. Okay, last untuk anda semua sekali. Selamat menyambut Ramadan. Okay, so Kak Mizah suka nak pesan. Macam mana kita mulakan Ramadan kita pada tahun ini. Macam itulah rezeki kita tahun depan. Tahun lepas Kak Mizah Ramadan dekat... dekat mana? 2 tahun lepas Kak Mizah Ramadan dekat Mekah. Alhamdulillah dapat buat banyak sangat-sangat. Okay, so 4,044 sisi Allah bagi Kak Mizah. Okay, so kita sama-sama pulun. Muliakan Ramadan kali ini. Khatam Al-Quran sebelum nuzul Al-Quran cepat-cepat. Okay, kita kejar Lailatul Qadar. Kita buat Qiyamul Lail. Kita sedekah banyak-banyak ni. Duit CBM banyak ni. Sedekah banyak-banyak semua kan. Okay, kita buat habis baik. Pulun baik-baik. Pulun habis baik. Habis daya bulan Ramadan ni. Okay, semoga kita dapat ijazah Ramadan yang mulia ni. Dan tahun depan kita boleh capai apa yang kita nak. Dan kita doakan impian Sifu untuk dapat 200 CBM tahun 2021 tercapai. Dan kita semua akan contribute banyak sangat untuk Sifu. Kita kerjasama sama-sama tolong Sifu. Sifu, Mizah rasa Sifu kena buat satu kickstart untuk international. Dan Mizah nak jadi speaker. Okay Sifu, thank you. Okay, thank you. Wah, dia nampak Mizah dia sentiasa dia orang yang cepat di depan. Sebelum Sifu nak buat, dia sudah rancang semua. Dia mau jadi speaker. Tengok. Inilah apa sikap yang kita kena belajar. Okay? So kita thank you Mizah for sharing. Okay, next kita jemput Aro Bahri. Yes. Hai Sifu. Nadia. Okay. Asro tengah bawa kereta. Okay. So Alhamdulillah, thank you Sifu, thank you semua adik-adik forever. So Alhamdulillah hari ni, hari Isnin, mungkin hari ni boleh tengok check account.